Dreamers Radio with Axis. Broly presents Dreamers Radio Festival 2013. Oke, kita akan belajar untuk gerakan pertama gamelan Audrey. Yang pertama adalah posisi seperti ini. Kosong di awal 2 kali 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 and 4 5 6 7 8. 1 2 3 and 4 5 6 7 8. 1 2 3 and 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 and 4 5 6 7 8. Kemudian yang kedua adalah lagu dari Chris Brown. 1 2 3 4 5 6 7 and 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 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4. Dari posisi ini kita lanjut ke lagu yang ketiga, Big Band. Wow, fantastic baby. 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 5 and 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 and 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7 and jalan ke kiri anda. 1 2 3 4 jump jump jump. 1 2 3 4 jump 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 and 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 wow fantastic baby.